Just score dia. Allah. Big game dah macam score. Eh, duk, kau dah macam Kai Havertz tu. Champions League score. Macam. We do. They also intense. Oh my god, boys. Congrats. Congrats. Fai score dia kau tak apa. Sialah. Oh, sialah. After 2 years, that last stretch, one boleh sampai kat depan tak tahu, kat bawah. Wah, wait. Eh, our man of the match is Victor Valdes. Pretty good, apa? Next match, cool. Record tak, Hafiz? Record. Eh, next match lah. Zanyu dah masuk lah. Okay.